Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang bantuan guaman pindaan 2017 dibacakan kali kedua sekarang. Ya, sila. Tuan Yang Dipertua, perkhidmatan bantuan guaman diberikan oleh kerajaan melalui Jabatan Bantuan Guaman yang telah ditubuhkan kira-kira 40 tahun yang lalu. Sepanjang tempoh tersebut, Jabatan Bantuan Guaman telah banyak membantu golongan yang kurang berkemampuan mendapat akses kepada keadilan melalui pengendalian kes di mahkamah dan khidmat nasihat undang-undang yang diberikan. Bagi memastikan kelestarian Jabatan Bantuan Guaman dan perkhidmatan yang diberikannya lebih berimpak dan kekal relevan kepada masyarakat, beberapa transformasi perlu dilaksanakan. Sehubungan dengan itu, satu jawatankuasa pemandu untuk mentransformasi perkhidmatan bantuan guaman di Malaysia yang dipengerusikan oleh saya telah ditubuhkan pada 29 Ogos 2016 bagi mengkaji pendekatan baru terhadap perkhidmatan bantuan guaman supaya ianya dapat diselaraskan. Seterusnya, Jabatan Bantuan Guaman juga telah mengadakan Konvensyen Bantuan Guaman 2017 pada 20 Jun 2017 yang lalu dan sesi engagement antara Jabatan Bantuan Guaman dengan kementerian-kementerian dan agensi-agensi yang berkaitan. Ini termasuk juga Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan. Tuan Yang Dipertua, berdasarkan pada proses konsultasi tersebut, cadangan pindaan kepada Akta 26 telah dibentangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada 19 Julai 2017 dan Jemaah Menteri bersetuju terhadap cadangan kepada pindaan-pindaan tersebut. Pertama adalah cadangan pindaan untuk memasukkan takrif bantuan guaman ke dalam Akta 26. Tujuan pindaan ini adalah untuk memperjelaskan bentuk bantuan guaman yang diberikan di bawah Akta 26. Ini penting untuk mengelakkan kekeliruan sama ada sesuatu perkhidmatan itu berada di bawah skop bantuan guaman. Cadangan kedua adalah untuk menghadkan bantuan guaman hanya kepada warga negara Malaysia. Cadangan ketiga adalah untuk menambah baik ujian kemampuan yang diguna pakai pada masa ini supaya ia selaras dengan dasar semasa kerajaan dalam memastikan bantuan guaman hanya diperuntukkan kepada kumpulan sasar yang benar-benar layak untuk diberi bantuan guaman yang dibiayai oleh wang awam. Cadangan pindaan yang keempat pula adalah menstruktur semula peruntukan mengenai fee pendaftaran. Cadangan pindaan yang kelima adalah untuk memperkenalkan perkhidmatan pendampingan guaman kepada kanak-kanak yang menjadi mangsa kepada kesalahan yang ditetapkan dalam jadual di bawah akta. Bagi permulaannya, kesalahan yang telah dikenal pasti ialah semua kesalahan seksual terhadap kanak-kanak yang diperuntukkan dalam mana-mana undang-undang bertulis. Ia juga melengkapi penubuhan Mahkamah Jenayah Seksual terhadap kanak-kanak yang membicarakan kesalahan-kesalahan seksual selaras dengan Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 dan atau perundungan sedia ada yang lain berkaitan. Fungsi pendampingan guaman ini antara lain adalah untuk membantu kanak-kanak yang menjadi mangsa atau penjaganya memahami situasi yang dihadapi dan hak mereka di sisi undang-undang. Pendampingan guaman juga berperanan mendapatkan maklumat mengenai pertuduhan, menemani orang yang dibantu dalam mana-mana prosiding di mahkamah dan menasihati orang yang dibantu dalam tindakan sivil. Tuan Yang Dipertua, pindaan-pindaan pada Akta 26 adalah daripada fasal 1 hingga 12 seperti yang terkandung dalam naskah biru rang undang-undang yang telah diedarkan kepada ahli-ahli yang berhormat. Tuan Yang Dipertua, secara seluruhnya, dari segi ekonomi, rang undang-undang bantuan guaman pindaan 2017 ini merupakan sebahagian daripada pelan induk untuk mentransformasi perkhidmatan bantuan guaman dalam negara kita selain untuk meningkatkan keberkesanan dan kecekapan sistem penyampaian bantuan guaman yang diberikan oleh Jabatan Bantuan Guaman. Kerajaan juga dapat menyelaraskan pemberian perkhidmatan bantuan guaman dengan bantuan-bantuan yang diberikan kepada golongan-golongan tertentu seperti E-Kasih, BRIM dan di bawah B40. Sehubungan dengan itu, Menteri juga mempunyai kuasa untuk menetapkan kadar fee dan sumbangan yang berpatutan dalam perundangan subsidiari supaya ia lebih fleksibel berdasarkan keadaan ekonomi semasa pemohon dan untuk dibelanjakan bagi maksud mentadbir khidmat bantuan guaman yang diberikan oleh Jabatan Bantuan Guaman. Dari segi sosial, kerangka perundangan pindaan ini juga lebih bersifat neutral dalam menjaga kepentingan kanak-kanak yang menjadi mangsa kesalahan jenayah seksual. Tambahan pula, golongan kanak-kanak ini sewajarnya diberi perlindungan dan perhatian kerana golongan ini merupakan bakal pewaris yang akan menerusi
negara. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan.